UMNO Johor pula sentiasa mengutamakan perjuangan dan kepentingan parti berbanding individu tertentu. Justru Naib Presiden UMNO Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein yakin UMNO negeri itu akan terus menjadi kubu kuat Barisan Nasional. Jelas Datuk Seri Shamuddin, UMNO Johor membuktikan kesetiaannya pada parti dengan mengambil contoh sejarah yang berlaku kepada pengasas UMNO Datuk On Jaafar. Tindakan pemimpin itu yang ingin membuka keahlian UMNO kepada ahli bukan Melayu ketika itu nyata tidak menerima sokongan daripada UMNO Johor. UMNO Johor juga pernah menolak pemimpin lain yang tidak sefahaman dengan parti seperti bekas timbalan Perdana Menteri Tun Dr. Ismail Abdul Rahman dan Tun Musa Hitam. Beliau berucap merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Johor Bahru.